kawan-kawan, nama saya Dayana. Hari ini saya akan menunjukkan cara untuk membuat bunga gergasi. Saya gunakan rujukan pendidikan kesenian tahun 4. Bahan-bahan yang diperlukan ialah gunting, 2 botol plastik, cotton bud, penutup plastik, pelekat 2 muka, mangkuk aluminium, highlighter, gam, gam bunga, dawai bunga, butang, cawan plastik kecil, berus keluli, dan penutup botol. Kawan-kawan, batang bunga telah pun siap. Saya akan membalut batang bunga ini dengan kertas berwarna. Mangkuk aluminium ini pula akan saya lekatkan di sini. Inilah hasil bunga gergasi saya. Terima kasih, jumpa lagi. Bye.